Manis, berhenti. Manis, menghadap ke hadapan kanan sen. Buka barisan, gerak. Namun satu tuan, kami pasukan Pandu Puteri seramai 16 orang siap sedia untuk diuji tuan. Terima kasih tuan. Baris, bergerak ke kiri, kiri pusing. Bergerak ke kanan, belakang pusing. Hadap ke belakang, kanan pusing. Hadap ke hadapan, belakang pusing. Balik, tutup barisan, gerak. Baris, bergerak ke kiri, kiri pusing. Baris, dari kiri, cepat jalan. Kiri belok. Kiri belok. Kiri belok. Tukar langkah belahan. Belahan. Jalan. Kiri belok. Kiri belok. Hormat terhadapan, hormat.
Buka lantai cepat, cepat jalan. Bergerak ke kiri, belakang, pusing. Hadap ke belakang, kiri, pusing. Hadap ke hadapan, belakang, pusing. Tarik dari kiri, hentak kaki. Baris ke kanan lurus.